Pengarah Jabatan Kesihatan Kedah, Dato' Dr. Norhizan Ismail mengesahkan 12 lagi kes disyaki cikungunya dicatatkan di Kota Star. Ia menjadikan angka keseluruhan sehingga kini seramai 35 individu yang disyaki menghidap penyakit berkenaan selepas dikesan mempunyai tanda-tanda demam, sakit sendi yang teruk dan ruam. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan, menyatakan 9 kes dicatatkan di deretan kedai berhampiran City Plaza Alusta, manakala 3 kes lagi di Simpang Kuala. Dengan penambahan itu, 28 kes telah dicatatkan di City Plaza, manakala 7 kes di Simpang Kuala, namun semua pesakit stabil. Walaupun terdapat penambahan kes, siasatan menunjukkan bahawa kesemua kes telah terdedah jangkitan berkenaan sebelum aktiviti kawalan dilaksanakan. Diperjelaskan, aktiviti kawalan vektor di Simpang Kuala yang bermula Selasa lepas diteruskan semalam dan 71 premis sekitar kawasan tersebut diperiksa. Daripada angka itu, 8 kompaun telah dikeluarkan di bawah Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 dengan nilai RM4,000 berkaitan pembiakan nyamuk Aedes telah dikeluarkan terhadap pemilik premis. Seorang warga emas maut selepas di